feeling. Ai. Takut ni. Kasih mandi ya, kasih mandi, yes. Lai. Master dapat ikan. Tengok master macam mana dapat ikan. Wah, master ah. Master besar, master. Besar-besar punya. Master, jangan comel-comel ni ah. Master, you pakai apa, master? Lagi you pakai apa jualan? Betul. Ini水獭哦。哦，水獭，了啦，水獭。Wah, basah lo mandi. Wah, power ah. Master power ah. Master punya first. First punya ikan. License. Wah, yo, ada size oh. 60 kilo ah. Ini tak sampai separuh tau. Ayo. Master gambar sini tengok. Senyum sikit ni. Yeay. Gambar dulu. Belum pandai punya. Nampak master, orang ketawa you tau. Budi you ah. Okey. Boleh. Tolong dia lai release. Lai master release. Wah, pandai ya master. Ya, master kena lagi. Mari. 那个是那个小吨，比较小只的石斑。那我没跟啊。Dia ada geli tak?
besar. Wah, besar. Gemuknya. Yo, yo, relax kawan. Macam sikit mah. Cepat. Oh ya, tak boleh angkat. Okey lah, ini macam gambar aja lah. Yo, video 还有拍照的。Nah, Sel mau video dia, Sel. Nah, ini orang mesti kena balance-nya. Jualan bentar dah. Mesti kena balance-nya ini orang. Handline ya. Oh yo. Timur oi. Wah ni. Wah. Comel ni. Ini ada 5 kilo ah, woi. Best. Ini steam atau goreng baik. Ayo. Wah. Ini ikan besok mati.